Ethano Health and Beauty Herbal Company kampuni hunka muna korichati Australia of America targan mila al korichkan nama kakka kadiba kakka kabuka obesity kab kadibration kab diabetes echan ukubusokari asthma blood pressure wana kakka nam gargaran haye nama garte jarumado fachu ferfa anti aging cream dan kan kanan gargarani yola komso rafaita la komsikan America Australia targan Ethano Health and Beauty Product The health priority. Asam kari le na abita. Abot iya. Wanian singgo ninjitu. Makina si bide man si jare. Abot iya akan akan. Si leli sebab dia sebab wan dia kau akan akan kami leli sebab dia nama kanda sa. Anam lewe wan arafir. Rujan afuta ar arakan afuta. Si coba ni mama si coba ni. Kar ni si dibing abdu. Ya yo jarti dibing kaban ini. Ugas si timaca kasih ya. Jarti kara. Fure nani. Allah kesin tu baterai ibu degaf sunuju, armadem te, Amerika lat, ambil tabe cakap kaba, Amerika lat, eh Amerika gesen nane, maka deh bitre, jarsi ni biar citer kat esimu na, eh anindufu, anjarsi ni biar garden anjete na kuen brere karena tu cizga sani na cizir uva, wan anjeri ni ningkap, ama kofatijir, single for ever fasan, what nithingkap, what nithingkap na fudai, but, aningar fudica, acifu ibinjuru. Agete, dua cuaca, tok sakta tok rank abatin aboya. Asli di bingka. Yo, sun ibi. Eh, anda jawab dia pada kami akan arian akapan yadu. Aboya, mana tahu? No. Intal acakan jejar ti, diem tu sungkar ta. Takkan nak ada darbit sungkar ta. Wana food najet. Uyo nana, wana timate. Wan sungguh nak hati na nafidi najet. Enak, tapi sobe, ambil Amerika jira, Australia demu jira, Irin. Ambil jasin negar te, di bawah luftah boti ya. Ya pada Allah jasin negar te, ya bati, ya jadi. Abang nak hati dua gol, hati dua gol kanne. Tunggap, kot, ya bang, kot, luftah boti. Allah Rabbi kita aku syati. Nak rambut kaya ada durmur. No. Tato, buat si barbada, buat si barbada. Bila mana ki, tuh si nat si dah walai, nat si musida. Agit eh, gula si barbada aje. Ayah buaya. Mana? Dah nak kapan? Aja tu. Oh. Wakar nabat. Malta, mana kereta? Kamu siapa? Pada boya. Ini, aduh, usaha tu nak repeter gomti ni. Malta. Hey, abu guys, hani ni. Jadi lah mesoh furu fet. Jadi lah mesoh furu feta. Marem futur rema. Hey, jadi tiada. Iti musuh dah ada. Intaratok. Iya. Di kajomit adu argat. Mak udah saudara. Dan saya sih agar tu. Mak saudara. Padi. Eh? Mak saudara. Jarti tu iya. Intal suwan anjir ini. Anin jarti in kabu yu jadi. Kena balik sih tengah. Amerika na bira dem tiari nama ta singgok kofajira ini. Oh so anakan itu mau jiru. Jarti ti akan murt. Aye. Akan ufte editen ugar tu. Aye. Hup pada fure. Tak kara kebus. Inohan. Urah kerja sini tuhan. Isin dapat teh nani? Jadi mier bodoh wala kerana fijar mambai. Anak majarti ti thal jarti la meso furu feta. Amma iti muso dada. Malu fukor. Malu muso dada. Iti nim tu halah jur. Syariah ni lewanya tu. Nani? Lama furu unda data. Sadil le furu unda data. Afur le furu unda data. Haka jarah hindab saja teh. Ho so dada. Tak kacal la furu aja dah syariah. Jangan saya. Ya. Boleh difaham. Muka fikir sekarang sih lembu sepuluh. Aye, galat tu. Fitna, fitna, ini ada sangat. Aye, aye, masih tu. Nanti mana aku kau tu minat tu aku bateri mikir sambo orang betah. Mana aku kau? Ah, jadi tu tentang ini betah. Tapi,
تكتي تار رحمة رحمة قولي ايه انا ما نونت سي انا كابا دمينة عرص ما سينو انا نونت بيتا فانتي جاسي يعني نبني بي فوق دوسيني ايه ما ترد ارد يا شالتو قد بي عادي لاتيني ايه قولا دي سيكي جدي نانا ما نبني فوق دوسيني براتكا ايماجي اخلا عادل ايه هكا جرى عمبا سيرانا وانا غودون دنتا حقي ورخنو فندان دلاچو اندان دمان كانجل تابو يارنم اررمبولي بورارمبول اررمبولي بوراچبول يا اوجغو يا خلامبولي غارالامبول يا بوشه روزي كيلو لما تنابيته تالي تو كيجي كيلو لام تالي اوجا بودينا لامبيت تالي يعني وانجو سوخار كيلو تاك كيلو تاك Aku baru golongan tanda. Sunter aku kapdamu. Aku timu coda tu jerapoh ya. Saya mal ya. Tidak ramai di. Haner, duga. Mereka kerja lu kawamu naya di sana rapi ninja ne mal. Atau macam jasa kena lebih fokus ke bandar. Mana tu yang kena? Le, mana lah? Bagi anda dia di berbeza cuti. Jurtu. Untuk mana anda nak? Alia nak semua be. Ke bandar. Eh, mana tu yang kena? Ayuh jenah. Kamu mana? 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 Tapi di mana dia? Ayuh jenah. Mana? Di lebih fokus pada jasa. Bagi sokat dia orang kena tu fira. Ate jarti ti jimbet tu dum. Maafi wad. Wana kana bubana kan. Aboya. Ini mbetu na mankarani. Pati yu na de wana kana mbeti na mi dubra wana kana mbe kha pati. Wae dini dini hoi timte la. Azima kabatu kabdi. Kutatu kabdi. Akati yu. Isodati neta. Jete. Kubi kabdun. Wada dunya kisi wana dalet. Kasunu dalete kade kuno kade bi fudeni. Eh la kisi da kisi kijuta la. Eh la bisra te prana tata. Eh, anak mana tak fedrat eh? Karena Allah warab bay, mana sinta tu jadi terlalu fedayu, kambir bay, datu. Wah, saya dah mana ni ane, tadi lah lama tu kan? Nanti saya tak esok kita makan. Nanti betul sama ramah aku balik. Aku semua yuk bay. Saya esok dah buat masa. Saya garap dia. Hitam dah, hitam am. Hitam. Eh, hitam. Hehehe. Kalau macam fudu fedayan, hitam am. Hehehe. Ofet. Ayam tu, yo fetih ni ayamin. Ayamin eh. Eh, sudah. Itim. Ada jadi itim. Cari anak kena jadi jadi itim. Akas. Foda tu bater Rabbi singa. Oh jangan demel dah samit. Dah samit eh. Akas timi. Akas. Nafu tu teruai. Akas. Dalam tu maaf saja. Cepat apa? Dum intalil ni. Intala. Jadi cak ini nak arah makanin beta. Gapapa di mana na? Jesse uji Ami ke cabakan? Eh. Intali sata. Ini betul. Ken. Ini cara cai bapa ya. Last cuma, itu mana yuk? Itu mana? Itu dah enak ni. Anira ni. Anira ni. Dari ke itu nak kata yang kedua. Ini kalau ni kita macam phone pun ada orang jadi kita macam phone ada. What? Apa di? Ayah. Aka mana di? Rasa yo ya. Yo ya, naga bolte? Naga bolte. Er, arahkan dah tapi kamu. Kena cuci osirah bulan. Mana riflet aku kau undang dia tu? Saya undang saya. Dah cantik tu. Ah, kalian cuma kan ada. Senang punya tu. Yo. Dah itu kau dah tapi takkan arahkan aku apa? Di coach ise? Duma kasih kaya kerja dah ini. Tapi ini ribet leh berkuat kaya juga. Eh, tak malah dah saya boleh. Makanam, ini saya kan. Kamera, saudara dah lihat rumah. Kalau itu malam berbang kaman je. Hari jalan kau kamu nalar ni saya injen. Yang diran ni, mana saya dah kamera. Iti ma, anjan, ek. Apa ni? Wasit asal fira.
أنين كنني نامقود دابتا هم توتول تولا غرغر وما بيكاني توبا أنين تالتوكو ولا غرر Ethano Health and Beauty Herbal Company kampuni hun kampuni korichati Australia of America targan mila al korichkan nama kakka kadiba kakka kabuka obesity kab kadibration kab diabetes ejan dukub sokari asthma blood pressure wana kakka nam gargaran haye nama garte jaruma do facu ferfa anti aging cream ran kan kanan gargarani yola kom so rafaita la kom sikan America Australia targan Ethano Health and Beauty Product The health priority. Intal di kota kuala barane. Amma beta wanyal dede mani lenda saniti. Ani puni datale ya jalan. Intal jalan tak kami. Mana rada ada jalan. Anak ini furan. Nampira kini lo jalan mesra fere len furan. Oh, nama anak rada ada furan. Aku masih rada, aku masih rada belen jenne bekan. Nana deh ni furan mu. Oh, akan ada furan. Yo ani fura sinje ani fura sinje eh ah ibu ibu la eh Allah kalau ini kan ada mana ada ini udah eh mari ko dia tadi jamari ko eh warto koti akan ada janjani agate eh lo banki fura temale mari pure woi nak kan ada over ani nani river Alhamdulillah ada wanita orang tu orang tu. Hei, lepas aku. Asyada orang tu. Biar nak kita bangun sini. Eh, ada cara sih nak kita bangun sini. Kita sekarang sih boleh cakap bangun sini nak kita dia. Mana? Sekarang sih boleh cakap nak bangun sini. Asyada teh? Eh, aku tu bilang mana sih arajim. Allah silakan movie je saya mati. Ia nak faham ni kan tu? Nafi ni kadu aja di kau gargan, nama na ya me. Esen, nafi kata segala orang yang negi nufti ane cinta, si coki ni ngapet, si coki ni ngapet esen ta. Bokoran kimi, oh artum ta. Bokoran coki ta tinggi ta. Oh. Benda kita segala si gakole cha. Bokoran tu nanti kana you. Kana. Oh, iya ken ni je ma. Lo ande amin wala nafi kata coki ta tinggi ta ngapet. No. Asyada wana kau segala yang tu. Aku tu bilang macam tu arah cinta. Iya, ini malah kanin. Hende, mana nak jeje sila? Masa teh mana dua tu? Abu ya, ati ni. Jarti tak teh tim mana anjir teh? Aye. Hari si deme mana ambai itu mah kaiti ni mana? Mana apa nak kerjis an? Dua kisini inejam, akisini inejam ni mana apa nak kerjis an? Akam, bukurah akam putih. Wah, mata anak tau gorat. Hubere riba je. Abuya, lakiti ni miaso dada ni nabuya. Iya Allah, lalu wasit malan. Manam ni sun khairi dah, lalu khairi Rabbi segar sih. Manam ni suni, jarti teh ingku balti. Objun amman, objar suni. Objun suni, jarti teh kubalu he diwan teh evin sodati di tim. Dasa, aku, Aku sendiri sisi kontrol tu betul. Ibe kan isi kita dalam mesra fulet. Ya kan data? Eh. Mana taraf isi am? Alat isi am dede me. Ayah. Tahu dukup fulet ni. Pada dunia. Kita dukup apa kami? Ina jam ti. Ina jam ti. Allah boyani soda tadum malu. Mana soda tadi rabi tadi? Itu mufet eh. Itu mufet eh. Akal lale. Ayah jua tiada furaraf. Kumpa. Mana soda tadi? Mana soda tadi? Mana jarti tadi kami soda tadi di ram ti. Allah boleh jadu mukam tuja. Itu dah ada ni lah cuti mi. Naya. Tahan ini le. Aku jarti kabdu jarti lama fakodu hiduti mi. Itu ni mana cufa jarti to kolleng kabu jadi jarti di Amerika jirti ada mi ni. Tanah lali kah tanah ambesite. Lah cuti mukabdu. Hoku balte. Haiye. Hoku balu bate isu. Ama Allah rugi Allah. Fuzanya mau jadi fon. Allah rugi Allah. Kukuban ada itu pun mama ter. Karo Allah rasul nu ada itu nama cuti ayah bapak. Allah. Alik jasih, hang kalau yang mana kasih tu yang beo. Alang kiri kubanas,
Namo tutanan atana madima yatimida fadde allahan abadiya naga olte dasta ar dadabbi arra tubatin bichana duguna alalme ichana duguna khin o dadabbi قالت ما بودي الرئيسه دي قوم مال ده والله ار بين كان كان مقر ما جنان انت واسيتي مو فدابت بادي اكيتينا ميس اتلا ايه ما انا بودي وي سي يا بساتيزا مال ما ونغنين كلبتا ايه ابو سنه قدستين هيه لوك اجال ذات يداني بيتا ايه تا كان ايه تاوجا جف كان والجل جاجتني وانا سنا صفتني اللي انقرو جمجف كافان ان بيك دتوباتو دا سي زين قرا فودس ندل دوارتي هيه ندل دوارتي راد دي ندل لمسو ال دي مي واتاي هيه دوكوب كانكا ايه دوكوب كان بين والله دوكوب كانكا بروقيا ميشا دبدين جتما وركيت تيمته ايه موري هنت كولين دي بينكا وركنت فاتي اني مال سيجيري هو مو سيتمي وا سيتمي جرا وما تقنتني ايه ammakum niti durante kola jarrole to kola ngam natti me male oh kaleni akuma hina fana bitemi fana jar natti e rabbuk yawanam to kan nurra kab ya rabbuk ya kawana me raqa basi o ma ya rabbuk ya wa beta tileni wani beta to dubai wa urke ya no hamdu da kulen da dastanit rabbileni fadwa uga uga niti ata halala jagabde o jadna dela meso bete no adga dulte be ti ya yona nitna dela meso na ta sidida الله يواد غادي وجهنا ديال لامي صوفيتي سيفو سيسا نتي نكوتا بدل ال ديال طونط داك كوبي سي جيس رابيد والله ايك مي ايك منير ديال ميرتي مال لا ما سوجفيت كره امان ديمني كره دا سنه كو سياتي دا نديرو جات فيت هيا جرا يا الحمد لله يا ربي حفي يا جرا ابو تو رتيجو بس غلطو اي سلافو يو هر هم تا قديب يا قديب الحمد لله كان فيا تلاف يو جاس اورجيلن غتا غرا يا جرا سي غرا دو ماجرا اي الدنيا لا كفولتي كفولتي لك بتن الكرهه ما قصدتو لا لا جارسي سنم دنسا نيم بيكا صاحبك يا وانت ايه في سجابة سنام دسا ان شاء الله هابوش كورا اني نوحانا رجال هابوكي نو ايه قم اچوا قانا نغم لا سلا فوقيو انا اتات هابو يا هنو جي هابوش يا وانا ستي مغارتي جارتي تي يا تقارتاني جارتي لما يسو فوني نانجتي اسي يا مي قانا نو اتات قم جارتي دوران جارتي قب جارتي ايه ابويا يا غو بيبالس يا غو بيبالس ابويا يا فينو انا مال سنجد ايه لا تشوتي همسين انجن ابويا
Abadiya, abadiya, abadiya.